No, memang. Oh, Mami. Angkat, angkat, Mami. Jangan, jangan tak angkat, angkat. Seko, Mi. Hello? Nak kat mana? Dekat dalam kereta. Dengan. Okey, okey, nak balik dah. Assalamualaikum. Aunty. Salam. Aunty. Salam. Aunty sihat? Ha? Aunty sihat? Okey, Alhamdulillah. Ah. Ikram okey? Alhamdulillah, Aunty. Ya. Ha, sedang okay. Sedang pelan. Dah breakfast ke? Dah, kami, dah. Kita dah breakfast. Kami buat. Tadi Ikram bawakan Kak Yah ni tembikai. Adalah. Oh, ya ke? Dia okay, nak bagi roti. Ya, ya. Elok. Okey. InsyaAllah. InsyaAllah. Jangan, Fajar, please. Umi tak suka Fajar duk tunjuk gambar-gambar ni tak not so nice. Okay, Mi. The video tu tak salah proper lah, kan? Haa, nanti. Haa, tu lah pesan ni nanti. Dia degil nanti ni. Hei. Haa. Geram masih. Okay, Mi. Kak Yah nak balik dah. Okay, bye. Bye. Salam. Mi. Aku kena chow. Nak cik rasa kat sikit berat-berat dua ni. Take a mark dulu. Babe, nampak. Ya, mak. Dua-dua terus keras. Saya dengar tonasi macam tu, mak dia tak boleh doh. Memang kalau macam tu, kalau suara macam tu macam, alamak, aduh. Dia terus. Yelah. Macam ada satu. Kita bukan bom. Main tadi. Bom. Kita. Macam drama. Well, that's life. That's life. Itu yang orang tak faham sebenarnya. Itu yang kita orang kami hadapi. But then, it's okay. Per ayah, hangkap. Ya, aku terus sopan. Kan? Terus jadi macam malaikat berkelilingi. Really should. By the way, tak apalah kita orang tak berani dah. Ya, aku terus. Dia terus dah tak gila. Jadi macam terus. Okay. Yang kau nak join aku punya. Tak, bukan. No, because. Yelah. Jangan lupa datang ke Kitchen Craft Cafe 27 hari ini. Kitchen Craft Cafe dekat Vista Alam Section 14. Okay, hanya 50 orang je boleh masuk. Yang lain